Ya. Hmm. Kita sambung Pada muka yang ke-57 Muka 53 Daripada kitab Al-Iqtina Pada kalam شيخ احمد زرو ولهذا قيل بسم الله الرحمن الرحيم كده ايه boleh lah sudah ولهذا قيل قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وأسره في الدارين آمين رب العالمين ولهذا قيل داري إني دكتكن العجز عن الإدراك إشراك والعجز عن درك الإدراك إدراك لما داري إدراك إتو كشيركن dan lemah daripada memahami idrak itu itulah dia idrak al-ajzu anil idraki ishraq wal ajzu an darki idrak idrak ha. ni ambil ambil patilah sebab dia datang dengan makna khusus ni okay. apa makna ad-dark tengok dulu dalam nota ta'liq ta Nombor dua. Ad-darku aqsa qa'ri qa syai'i. ad ni makna uh, kita kata bahagian yang paling bawah. Paling, paling dalam daripada sesuatu. Contohnya uh, laut. Uh, dia panggil apa? Uh, dasar laut. Uh, dasar. Nak, nak sebut buku P ni? tapi aku orang lain faham lain. Uh, eh? Dasar dia. Wa ala hadza fal murad bi darkil idrak yang dimaksudkan darkil idrak ini ialah aqsa maratibil idrak iaitu penghabisan penghujung kepada martabat idrak itu aa iaitu wa idrakuhu ta'ala bil kunhi wal haqiqa iaitu mengetahui dan mencapai tentang ketuhanan secara kunhi wal haqiqa Hakikat dan diri itu sendiri. Hakikat kunhi itu makna hakikat. Kunhi maksud hakikah. Okay. Jadi apa katanya? Lemah daripada idrak itu. Itu isyrak makna tidak tahu langsung tentang sifat Tuhan itu. Maka itu membawa kepada syirik. Tapi lemah daripada memahami darqil idrak, memahami hakikat idrak yang sebenar, itulah idrak. Itulah dia tahu lemah daripada al-ajzu an darkil idrak lemah daripada memahami hakikat sebenar itu itulah memahami ha okay. jadi ada kalam yang kata al-ajzu anil idrak idrak itu dengan makna apa kalau di sini dia nak menyatakan benda lain nak menyatakan al-ajzu anil idrak ni makna yang lemah daripada faham yakni yang, yang tak tahu tak tahu tentang sifat ketuhanan langsung ni itu yang membawa pada syirik. Ada pun kalam yang biasa kita sebut al Anil idrak. Idrak itu merujuk kepada Lemah daripada idrak dengan maksud Ihapah kunhizat Ataupun ihapah haqiqatizat Itu oh, memang. Jadi, kadang-kadang digunakan lafaz idrak Merujuk kepada hakikah wa kunhi azat Jadi, lemah daripada itu Itu dia idrak juga. Ha, tapi di sini dia memaksudkan dengan idrak iaitu semata-mata makrifah perkara yang dituntut. Okey, bayanuhu keterangannya annal ajza. Ha, jadi kalau, kalau orang, kalau kata al ajzu anil idrak tu idrak pun betul juga lah. Dengan makna makna bahawa idrak itu memahami hakikat hakikat zat. Ha, okey. Bayanuhu annal ajza an da idraki Iaitu lemah daripada memahami hakikat zat dan sifat min haithu uh, apa lemah daripada memahami zat dan sifat min haithul ifbatu wa tanzih dari aspek pengisbatan dan pentanzihan penyucian Allah isra itu isra maknanya tak tahu langsung so, tentang zat Tuhan hakikat ah, tak tahu tentang sifat Tuhan tentang zat Tuhan bersifat dengan sifat apa Maha suci daripada apa, apa sifat yang perlu diisbatkan, apa yang perlu dinafikan. Ciri lah sebab dia tidak tak tahu tentang tentang sifat-sifat yang wajib dan mustahil bagi Tuhan. Ha, serta yang harus. Isyrak lah. Bi'annahu ya'ulu ila ta'atili wa nahwi. Kerana dia membawa kepada ta'atil. Penafian sifat dan seumpamanya. Ha, tak tahu tentang sifat Tuhan langsung ni. Ha. Akidah tak ada ni wal ajzu amma wara al isbati wa tanzih dan lemah daripada perkara yang di sebalik yang melangkawi daripada isbat dan tanzih itu fi aini ta'zim pada pada diri mentakzimkan itu huwal idra itu dia idra ha, kita tak mampu nak tahu di sebalik selebih daripada kita mengisbatkan tanzih kerana kita keagungan Tuhan dan mengagungkan Tuhan itu dia maksud orang itu reti dan faham Ah, ha, reti dan faham apa dah jelas eh wa kama qila bagaimana dikata oleh nazim la ya'rifullaha illa Allah fattaidu la ya'rifullaha illa Allah tidak ada Uh, yang mengenal Allah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang kenal Allah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Fattaidu maka uh, tetaplah kamu. Kita ada tathabbat tidak ada yang mengenal Allah kecuali Allah Allah sahaja yang kenal dirinya. Hakikat dirinya. Fata'idu maka tetaplah kamu. Wa dinu dinani imanun wa ishraq. Agama itu dua. Sama ada keimanan atau ke syirik. Walil uquli hududun la tujawizuha. Dan bagi akal tu ada sempadan-sempadan. Jangan kamu melangkawinya. Wal ajzu andarkil idraki idraku. Dan lemah daripada memahami hakikat Faham itu, itu dia faham. Uh, apa? Wa ila hadha dan kepada inilah Asyara Siddiq radiyallahu ta'ala anhu mengisyaratkan oleh Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq dikawlihi Subhanaman lam yaja'al lil khalki sabila ila ma'rifatihi illa bil ajizi an ma'rifatih Maha suci Tuhan yang tidak menjadikan kepada hamba jalan untuk mengenalnya Kecuali dengan lemah daripada mengenalnya Intaha Haa Okey <tuh> Jadi kenal Tuhan dengan cara apa tak kenal Oh ni ayat ni biasa Gua dengan makrifat guna ni Ha apa tak ha. Tak kenal tu kenal Haa oh, Tukang masuk tu Haa oh. Bila kita tak kenal tu, hakikat kenal lah. Ha, ni tak faham. Hmm. Hakikat kenal, zat sifat tukar. Zat dan sifat bertukar. Hmm. Ha, jadi bukan nak kenal Tuhan. Makhluk pun nak kenal. Eh? Ha, Intaha. Ah, okay. ha, bersyukur orang ada ilmu Tuhan bagi kita ilmu bersyukur lah Sebab bayangkan orang ramai ikut oh. Sebab apa tak tahu Dia kata warna tu Rasa itu zat Zat dan sifat tak bercerai. Warna, rasa. Mana masing ni? Masing tu zat. jadi bertukar dia kata. Ha, bertukar. Jadi orang tak tahu kalau orang tak belajar ilmu dia ni. Senang lah. Terpengaruh. eh? Habis. Walil kalami fi hadha. Majalun laysa hadha. Mahalluhu katanya dan bagi perbincangan pada perkara ini majal ada ruangnya yang bukan ini tempat sesuai untuk dibincangkan dalam kitab inilah wa inna ma huwa ta'aruful hanya hanyasannya itu ta'aruf pengenalan dan makrifat yang khusus idil maqsudu bihadzal ilmi kerana maksud daripada ilmu ilmu kita ini ilmu akidah ini isbatul haqqi mengisbatkan al-haq yang benar wa tamyizuhu minal batil dan membezakannya daripada akidah yang batil wa maqsudut tasawufi itu maksud daripada ilmu akidah nak tahu mana betul mana salah wa maqsudut tasawufi at-tahaqququ bima ulima min dhalika maksud daripada ilmu tasawuf ialah tahaqquq yakin cerak dan juga teguhnya dengan apa yang diketahui daripada demikian itu hatta yakuna fi ma'addi al-ayami supaya jadilah dia dalam persiapan untuk mendapatkan mu'ayan. muayyana untuk mendapat kedudukan muayyana melihat Allah taala dengan maksud apa uh, eh fa ka'annaka tarahu itulah fa illam takun tarahu fa innahu yara. Jadi akidah itu mempersiapkan untuk seorang itu dengan cara tahakkuk dengan ilmu yang diketahui itu pada naik kepada makam al-ayan. Daripada ilmu yakin kepada ainul yakin. Wa innama dan apa yang dapat itu innama yukhazu min anillah. Diambil daripada Tuhan. Haa, nampak? Jadi buah hasil daripada akidah yang betul dan amalan yang menepati sunnah itu akan membuahkan hasil mu'ayanah ataupun maqamu syahadah. Akan menghasilkan buah daripada ilmu yang dipanggil ihsan. Itunya daripada Allah, kurniaan Allah. Lakin hadha, namun ini, ilmu ini. Hadha ni kembali kepada apa? Aa, kembali kepada ilmu akidah ini. Mizanuhu ini dia penimbang. Nak menimbang natijah yang hasil itu. Ha, ini dia mizan, ini dia penimbangnya. Al-lazi la yasihu biduni. Yang tidak sah kecuali dengan dia. Penimbang dia kena ada. Takut hok yang disangka waridat itu bukan waridat daripada Tuhan. Tapi waridat syaitaniyah. Waridat daripada syaitan. Yang dimari itu bukan daripada Allah. Tapi perasaan emosi-emosi. Itu -emosi. ha, ada tak jenis sekarang ni. Itu ha, tu, tak boleh. Tak boleh cakap tak serai ya. Tapi maknanya ada orang menganggap Bahawa Perasaan-perasaan uh, emosi itulah Ialah waridah daripada Tuhan Padahal kalau kami... Pada? itu Ha? Apa? Dia? Uh, new Age ke New Age tu jelah lah Dan ni kadang-kadang yang mana denga, Yang disadurkan dengan nama tarikat Dan seumpamanya ini. Ada bentuk tu. Jadi, penting asas mizan yang betul itu, untuk apa? Untuk menilai apa yang didapat daripada itu, apa hasil itu daripada Allah ke, ke daripada selain Allah SWT. Okay? Siapa yang cakap ni? Syekh Ahmad Zarub. Siapa Syekh Ahmad Zarub? Wali besar yang ma'ruf. ah ha, bolis ataupun dia kata, muhtasibul ulama' wal awliya'. Ha, dia yang nak dia atas dia tu tentukan orang ni betul tak betul. apa? Bukan dia yang menentukan Allah lah. Tapi pada dirinya itu, ha, dia meletakkan satu kayu ukur yang kita boleh ukur. Jadi kalau kita tidak ada kayu ukur betul, senang-senang lah. Orang ni kata kadang pergi jumpa Syekh ni, so saya rasa balik tu rasa lain. Malah tu mimpi dengan Tok Syekh. Contohnya lah. Jadi semakin yakin macam gitu kan. Ha. tapi kita tak tahu benar tak benar kecuali dengan ukuran syarak. Okey, habis. Ah masuk dah. Cipak pertama. Mabhasu sifatil wujud. Tumma qala kemudian kata Imam Al-Ghazali Al-Mu'arrif Iyahum fi dhatihi Annahu wahidun la syarikalah Allah yang mentakrifkan, yang memperkenalkan kepada hambanya pada zatnya bahawa dia itu satu yang tiada sekutu baginya. Ha. Kul tu kata aku, min huna iftataha rahimahullahu fil maksud. Di sini, dari inilah mula musonif pada membuka pada maksud penulisan kitab ini. Iaitu perbincangan sifat dan juga perbincangan akidah. Ha, jadi masuk sini ya. Sifat wujud. Fabada abi zikri awsafi dhatil karimah. Maka mula musannif dengan menyebut sifat-sifat zat yang maha mulia. Ha, Sebuah sifat zat. Wadhalika faru'ul ilmi bithubuti wujudiha. Dan itu cabang. Ha, Faru' cabang daripada mengetahuinya tentang sabitnya kewujudannya. Ha, nampak? Mana nak tahu sifat tu? Nak tahu sifat itu mesti kena tahu ada dulu zat. Ha, mengetahui ha, faru ilmi dzalika faru ilmi bi thubut ha, dengan sabitnya ha, apa nama ni ha, sabitnya ha, wujud ha, bagi ha, zat tersebut Waqad su'ila Abu Ali Al-Bushanji telah ditanya Abu Ali Al-Bushanji rahimahullah ani tauhid tentang tauhid. Faqala ithbatu dhatin ghairu mushabbahatin bizawati wala mu'attalatin ani sifati. Ha ni antara kitab-kitab seumpama jalanan ini dia banyak menukilkan kalam-kalam ulama. Ha nampak tak? Ha kalam ulama bukan sekadar perbahasan hukum akal gitulah tapi menukilkan kalam-kalam para ulama, kalam-kalam para salaf dan uh, ulama-ulama muktabar. Dia kata tauhid tu apa? Mengisbatkan zat yang tidak diserupakan dengan zat-zat lain dan tidak dinafikan daripada sifat-sifat. Jadi kita mengisbatkan Allah, zat Allah tidak sama dengan zat sekalian selain daripada Allah. Tanpa kita nafikan sifat dan kita mengisbatkan Allah mempunyai sifat-sifat yang kemuliaan. Ha, intaha habis. Wala khilafa bainal unqala'i tidak ada khilaf di antara unqala orang-orang yang berakal fi ithbatil khaliq pada mengisbatkan pencipta. Ha seakan dia kata benda ni sebenarnya benda yang kalau orang berakal memang tak dapat nak lari daripada mengisbatkan Tuhan. Cuma uh, zaman sekarang ni ada golongan etis. Zaman dulu ada juga tapi etis pada zaman dulu mereka ni uh, buka nak kata ke uh, gitulah uh, golongan golongan sufustoiyah, golongan mulhidin, mulhid. Di zaman sekarang ni ramah golongan cerdik pandai yang etis tidak percaya langsung pada Tuhan. Sebenarnya berlaku sebab apa? Sebab Uh, keterikatan dengan dengan asbab dan juga dunia ni. Uh, dunia ni siapa dia lupa bahawa di sana ada keadaan yang mana dia tidak dia tidak boleh dan tidak boleh terikat dengan asbab. Ha, uh, sebab itu uh, apa nama ni bila dalam keadaan susah dan sesak tu baik ke? tak. Uh, my god oh my god. <laughs> uh, jadi god mana? Eh tak ada godlah. Ha uh, okey terbit-tubit juga. Haa. jadi sebab apa? Sebab tidak ada akal yang sehat dan fitrah yang suci, bersih dapat menolak bahawa adanya khalik. La khilafa bin al-uqala fi isbatil khalik. Wa innama dhalla man dhalla hanya senyum ni orang yang sesak bil khata'i fi ta'yinihi dengan tersalah pada menentukan pencipta tu. Ha, ni dengan yang kita tolak tepi lah. Etik tolak tepi. Ha, etis tu tolak tepi. No, ha, sebab dalil dan hujah bagi etis ni sebenarnya tidak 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 payah, tidak umi. Nak mengisbatkan ada Tuhan. Ya tak? No? Ha, jadi, sekarang ni golongan yang telah meng mengakui adanya pencipta, mereka sesat dengan sebab apa? Salah letak. Siapa pencipta? Siapa yang mencipta alam ini? Wa halaka man halaka fi wasfihi bighairi awsafihi dan musnah setegosaknya orang yang rosak pada mensifatkan Tuhan kerana mensifatkan Tuhan dengan bukan sifatnya. Jadi sesatlah pula. Ah uh, meletakkan sihat uh, meletakkan pada Tuhan bukan sifat ketuhanan. Bis. Wa dalil wujudil bari' subhanahu dan dalil adanya pencipta bari uh, pencipta Allah Subhanahu Wa Taala lah Allah dalil wujud Allah itu siapa apa dia hudutsul alami baharu alam karena al haditha la yastaghni fi wujudih an sababin yuhdithuhu kerana suatu yang hadis yang baharu tidak terkaya tidak boleh terlepas pada kewujudannya daripada ada sebab yang mengadakannya. Suatu benda baharu yang ada takkan terlepas. Tak boleh diterima akal. Wujudnya tanpa ada sebab yang mengadakan dan membaharukan. Tak Balik-balik rumah nampak ada air kopi atas, atas meja. Jadi memang takkan kita terfikir bahawa terjadi sendiri air kopi tu tentu ada ada benda ataupun ada sesuatu yang menyebabkan ada. Itu tu paling mudah lah. Paling mudah. Alam ni apa tau lagi. Hmm. Fawajaba anna lahu muhdithan. Maka wajib bahawa ada bagi hadis ini. Anna lahu anna lil hadith. Ataupun anna lil alam. Ah, anna lahu anna lil alam. Hmm? muhdisan adanya pencipta huwa khaliquhu dia itulah yang menciptanya wa dan yang mengadakannya okey so sesat mudah je ni ha mudah-mudah mudah je wa dalilu alami dalil baharu alam pula okey naik satu peringkat lagi bahawa ha, dalil wujud Allah taala dalil wujud Allah apa dia dalilnya ialah hudus Al-alam. Baru alam. Apa dalil hudus alam? Ah, Dalil hudus alam tu. Dalil baru alam itu. Okey. Okay. Wa dalil hudusil alami, dalil baharunya alam taghayyuruhu, perubuh-ubahnya alam tu. Ai tarayanul awarid alai, mendatangi awarid perkara-perkara yang arid Ha, toraya mendatangi perkara yang yang datang. Arik yang mendatangi. Sifat-sifat yang yang mari. Ha, ke atas ke atas alam itu. Min. Ha, antara apa? Antara sifat-sifat awarik yang datang pada alam. Al-Ishtima' wal ha, berhimpun dan bercerai. Wal-Harakati wa-Sukun. Dan daripada gerak dan diam. Ha, ni orang panggil apa ni? Ha? Panggil apa? Istimak iftirak dengan harakah suku. Ya, apa? Ha. Ha? Akuan al-arba'ah. Nak kabar benda? Abdul Rahman nak kabar benda? Ha? Nak kabar benda? Ha. Ada makan kan? Makan musyarakah. Azhar ada kot tu? Tak ada lah. Dia orang jawab tak ada makam dia lah. <laughs> oh, kalau Jordan ada. Kamu syarokat. Uh, dapat makam <laughs> Kamu syarokat. Ada tak? Ada tak? Buka tak sama ada tak? Tak main tak? Ada. Sebab orang Melayu ni jarang dia masyarakat. Hmm. Okay. Berhimpun. Ber, Ishtimak dan iftirak Harakah dan sukun Ini dikenali sebagai uh, Al-Aqwan Ada tarkib Tarkib tersusun Tahli ni Terurai Dia juga Makna lain bagi Ishtimak iftirak lah Tersusun Tarkib Tahli dihur, Diurai Urai Makna kita Urai satu-satu Jadi dia makna Makna yang uh, Lebih kurang Dengan makna Ishtimak dengan iftirak lah Maka ini ni panggil sebagai Al-Akwan Al-Arba'ah. Haa, nampak tak? Haa, jadi mudah lah ha? kalau kita lalu dah hasil syarqawi ke apa lah hasil. Kenapa istilah tu kita tahulah. Al-Ijtima'i Iftirak. Ini tidak akan lari. Tidak akan terlepas. Haa, uh, jisim atau jirim itu daripada ni. Uh, makhluk itu alam tak terlepas daripada kaun arba'ah Yang mana menjadi Kita kata awarik zatiyah bagi jirim Perkara yang mendatang Yang zati bagi jirim Pertama gerok dan diam Atau tak boleh cerah Bila kata dia itu jauhar atau jirim Dia tak akan lepas daripada gerok dan diam Dan tidak lepas daripada berhipung atau bercerai. Kalau dia duduk sekali maka dia berhimpun. Kalau dia bercerai, Maka dia duduk berasingan, maka dia bercerai. Ha, nampak? Jadi hak ni asas. Dari dari kerana itulah bila itu sifat yang diamati oleh ulama pada jirim, ini dia panggil perkara ini. Itu eh, kan ya. dulu. Terang dulu ana terang. Takut tak terang ya. Apabila kita lihat kepada empat-empat al-akwan, al-arba'ah ini, kita dapati bahawa semua itu dia ada bertoraya, datang dan juga pergi. Bila satu zat dia gerak, lepas itu dia diam atau dia diam lepas itu dia gerak. Maka dia bersifat dengan satu sifat yang tidak dia bersifat dengan sebelum itu. Bila contoh dia dia sebelum tu pegun, lepas tu bergerak. Maka sifat gerak itu datang. Yang sebelum ni tak ada sifat gerak. Maka itu hudus lah tu. Itu mafuh mudus. Baru. Jadi ini yang mustahil bagi Tuhan bersifat-sifat baharu ini. Ha, maka, mengandaikan meandaikan Tuhan tu turun naik daripada arash ke langit dunia. Ataupun datang, wajah Arab buka dengan makna datang, minal ba'id ilal akrab. Itu tanpa kita sedari, kita telah mengisbatkan gerak yang mana itu salah satu daripada sifat makhluk sifat hawadis kan begitu juga istimak dan iftirak ha, uh, berhimpun dan juga bercerai kalau antara dua yang berbeza berhimpun maka berlaku istimak berlaku istimak uh, Tuhan istimak dengan arash contoh kalau dia dia orang apa tepek <tong> ijtimak berlaku antara dua dua zat kalau dia kata ba'in al khalqihi dengan maksud atas tertinggi dengan maksud apa? Tuhan duduk atas daripada arah. Bukan saya kata begitu. Saya kata begitu tau Dia kata Tuhan bukan duduk tepek dengan arah. <laughs> ba'in al khalqihi dia faham bahawa Tuhan duduk atas daripada arah. Ni arah atas dia. Ha, maka berlaku iftira antara dua zat. Apa? Ha, jadi Aitu itu dinafikan bahawa penisbahan bertempat kepada Tuhan itu mustahil. Kita nafikan ha, bertempat kepada Tuhan itu mustahil. Ha, gitu. Boleh eh? ya? Okay. Izhiya kerana apa? Hawadithu liwujudiha ba'dan tifaiha kerana kesemuanya tadi Ijtima, iftirak, harakah, suku tadi semuanya itu hawadithu baru Kenapa baharu? Liwuju diha ba'dan tifa'iha Kerana dia itu ada setelah ternafi Gerak berlaku setelah didahului oleh diam ha. Diam pula datang setelah sebelum itu gerak Dan andai kata Satu makhluk yang tak pernah berhenti gerak Tidak pernah berhenti gerak Sejak daripada cipta sampai ada sekarang Contoh gerak falak contohnya ahli pasal apa guna gitu ha ke mana ha, ada ha ke mana baru alam ini penuh dak berhenti bergerak <laughs> alam ini penuh dak berhenti bergerak ha ha penuh berhenti tak nawi dah ada apa eh tapi ah, ada. <laughs> Ala ini pernah berhenti bergerak tak? Tak oh. tahu wow. Tapi pada zahirnya kadar yang kita maklum doklah tak. Ha hmm. sejak dia berlaku sebab berdasarkan apa yang dilihat sekarang kalau berhenti tu akan menyebabkan kosoklah. Oh, Jadi tak pernah mungkin juga. Dan macam mana boleh kata datangnya setelah daripada tidak ada? Ataupun awari itu Macam mana? Hmm. Hah? Planet? Dia ada hak Itu kita mengandaikan bahawa dia ada hak lah Bila kita tengok kepada usia dia Dia akan Akan berhenti Contohnya lah Ataupun akan hancur jadi lohong hitam. Tu. Lohong hitam tu sebab hancur tau. Ke tak? Ke sebab ada? Hancur. Ha, nah jawapannya. Apabila dia bergerak, maka dia tidak mustahil menerima lawangnya. Sesuatu yang bergerak, tidak mustahil menerima lawang. Tak? Nah. Contoh kita kata, kita tengok apa? Apalah tengok-tengok benda, tengok jang ke, tengok apa ni jam bila bergerak maka sesuatu yang menerima salah satu daripada did ya juzu an yaqbala yaqbala muqabiluhu sesuatu yang menerima salah satu daripada did dia harus menerima lawan itu dalil akli walaupun kita nak apa tapi dalil akli itu memang disepakati oleh orang berakal apabila satu objek ha, nah, ni sidang kalang. <laughs> nah, naklah mendasarkan berdasarkan fizik apa tu ni? Aa, uh, apabila suatu objek menerima gerak, maka gerak itu dia ada mukabil lawan gerak dan diam. Bila ha, dia berada dalam di kanan gerak, maka dia harus menerima lawang. Walaupun pada hakikat kita tak pernah tengok pun dia menerima lawang. Tapi pada akal dihukum harus menerima lawang. Maa yajuzu an yattasifa bi ahadi d-daini yajuzu an yattasifa bil akhar. Okay. Hmm. Okay kemudian. Ah napa? Macam payo hok. <laughs> ah walaupun nampak perbahasan tasawuf, ha ah, tapi In, uh, cara pendalilan begini, apa? Pendalilan ini, ini mutakadimi ha, sebelum daripada ha, tu. Asyai la yakhlu anhu wa antidhihi. Ha, Muhammad Nabi Sallallahu Alaihi Asyai la yakhlu anhu. Ah, ha, ah, ah, ah. Ini la yakhlu aw an syai an antidhihi. Sesuatu itu tidak akan sunyi sama ada daripada menerima salah satu atau lawannya. Okay. Ha, maklum. Liwuju wujudiha ba'da intifa'. Oh ni penting kita nak kalau nak bujoh nak debat dengan salafi ni Tapi kena pertamanya kena fahamkan dia kaedah ni dulu. Ha ni kata asyai la yaqlu anhu wa antidih semua tu Dah faham kena terang tu. ambil masa ni. Sebab dia dulu a jebat ataupun jidal yang berlaku di antara Asy'ariyah Mu'tazilah ni dia dah ambil masa panjang sebab masing-masing tahu tentang mabda' hukum akal yang disepakati dan tahu tentang mazhab mereka. Tengok macam mana Imam Abu Hassan Asyad Ali debat dengan Abu Ali Jubai. Dua tiga patah, dua tiga rakyat tu boleh dah. Abang tahu dah tak boleh lagi. Akhirnya tak boleh jawab kata Abika Junul mugila ke? Gitu je. Ya. <laughs> Maknanya habis tu. Sebab dia faham. sekarang ni nak nak debat dengan lawang, lawang tu tak faham tu. Benda istilah. Ha, kadang pun kita pun tak faham istilah awak dia guna. Ha. wantifaiha ba'da wujudiha dan ternafinya setelah daripada ada. Ha, lepas ada dia tak ada pula. Wa ma la ya'ra 'anil hawadisi la yasbiquha. Dan sesuatu yang tidak sunyi daripada sifat makhluk, daripada sifat hawadis tentu tidak akan mendahuluinya. Sesuatu itu bersifat dengan sifat hawadis. Sifat baharu. Boleh ke sesuatu itu mendahuluinya? Dia ada dalam keadaan tidak baharu maksudnya. Mendahului mana? Dahulu mendahului wujud dengan maksud ada setelah se ada dah daripada awal. Tak boleh lah kerana sifat dia sifat baharu. Macam mana dia nak mendahului ha? baharu si yang mana dia bersifat dengan sifat baharu dia nak ada dulu sebelum ada sifat tu tahu boleh ha, tentulah dia itu juga baharu ha Faham tak? dia bersifat sifat baharu sifat baharu tu sifat zati bagi dia tiba-tiba dia tu qadim dia tu qadim boleh terima ke sesuatu yang sifat baharu itu zati bagi sesuatu tu tiba-tiba kodim? Boleh lah. Like, ha? Sebab kalau kodim, kita kata dah memang sifat tu tidak bercerai tangga daripada zat sesuatu tu. Zat sesuatu tu sifat baharu. Okay. Kalau kita kata dia kodim tapi sifat baharu, boleh terima tak? Kalau kodim tu dia mendahului sifat baharu tu. Macam mana boleh mendahului sifat baharu? Sifat baharu tu ada pada diri dia. Ha, sifat baharu tu ada pada diri dia. Okay. Wa ma la yasbiku sesuatu yang tidak mendahuluinya kan haditha misliha. Dia tidak mendahului sifatnya. Zat tu, zat itu dia bersifat dengan sifat baharu. Nampak? Zat bersifat dengan sifat yang baru. Dan sifat ni lazim bagi zat. Tak ha, bercerai tangan. Wujud zat itu dengan adanya sifat-sifat sekali zati pada ni. Kalau sifat tu baru zat tu koding mana boleh. Dah masa koding tu dia sifat dengan apa? Masa dia koding tu dia sifat dengan apa? Andai kata zat tu koding Tak ada sifat, tak ada sifat, tak ada wujud lah bagi dia. Kan kita kata sifat baru tu zati bagi dia. Z, yang tidak bercerai tanggal daripada zat itu. Maka takkan dia mendahului daripada sifat dia. Dan sesuatu yang tidak mendahului sifatnya, dia itu baharu seumpama sifat dia. Maka sesuatu yang bersifat dengan baharu, baharu. Ah. Ayat ni macam baru ha? Payuh sikit lah Kalau sanusia dan seumpama Senang je Tak Sewama so, Awal apa ni Walladhi yata sifu bil Fahuwa hadisun Dan yang bersifat dengan baharu Maka dia baru Mudah je lah Wamujidul kulli dan yang mengadakan kepada sekalian ini la yasihu an yakuna hadisan tidak sah bahawa dia itu baharu pencipta kepada sekalian makhluk yang baharu ni mana mungkin dia itu baharu kerana apa liluzumi hawadisa la awwala laha kerana melazimi adanya perkara baharu yang tidak ada awal baginya wa huwa kan andai kata kalau pencipta alam ini baharu. Ha. Maka bila baharu, dia diciptakan. Mujidul kul sini kan. Kita tulislah ikut bahasa dia. Al-kul. Al-kul. Mujid dia itu hadis. Mujid dia hadis. Bila hadis ada yang me menghadiskan dia. Mengadakan dia. Haa. Bila dia yang mengadakan tu juga hadis juga maka perlu kepada ha, hadis yang lain. Begitulah. Maka apa yang berlaku? Hawadithu la awwala lahu la awwala laha. Adanya rantaian sesuatu baharu yang baharu yang tidak ada awal. Tasasu ni. Tasasu. Wa <coughs> huwa muhal. Dan itu muhal. Uh, liluzumi dawri kerana lazimnya adau al muaddi ila nafina yang membawa kepada di, ber, penafian kita jadi lazim dau apabila dia kembali sebab dia baharu katakanlah dia kembali dengan makna alam ini yang menciptakan dia maka kembalilah kepada daur kalau tidak dia akan jadi silsilah yang la nihayata laha yang tidak ada kesudahan menjadi menjadi tasalsul. Dan bila sabit dan ada tasalsul, dia akan membawa kepada ternafinya ada kita dan ada alam. Sebab apa? Sebab sebelum nak ada kita, kena ada pencipta kita dulu. Tak? Alam ini sebelum ada alam, tentu kena ada pencipta dulu. Ha, kita tulis nombor satu lah. Nombor satu, teluk. Maka sebelum ada pencipta nombor satu, kena ada yang mencipta nombor Nombor satu dulu, itu nombor dua Sebelum ada pencipta, nombor dua Kena ada yang menciptanya Sebelum ada tu, kena ada, kena ada Kalau tidak ada, berhenti Maka, akan ada dok kita Kewujudan kita disyaratkan ada pencipta kita Pencipta kita wujud disyaratkan dengan ada penciptanya pencipta, Dah, sebelum ada kita disyaratkan ada waktu Sebelum kita Sebelum kita ni tak ada lagi Sebab disyaratkan sebelum ni. Dah, adakah ada Tak akan ada lah Kesimpulan, tak wujud kita Ah, ha. Kita ni nak ada kerana mak kita ada. Mak ayah kita ada disyaratkan dengan tok kita ada. Tok kita ada syarat moyang kita ada. Moyang kita ada syarat nyuk kita ada syarat-syarat. Kalau lah belum selesai, belum selesai, rantai yang sebab musabak itu, ada dok kita? Tak dok. Tapi ada kita ni sebab berhenti dia Adam dengan Hawak. Berhenti kalau Sayyidina Adam Sebab tu ada kita Kalau yang buat Adam Orang lain Lepas tu yang buat kepada Adam tu orang lain Tak lagi Ada tak ada tak <tid> Takkan ada Takkan ada kita okay. Wahuwa <tid> muha <tid> Itu mustahil Wahuwa muha Hawadith la awwala laha tu Itu, itu merujuk kepada apa? Tasal sur uh, ah, Merujuk kepada tasal sur auluzum al-dauri al-muaddi ila nafina atau melazimkan daur yang membawa kepada penafian kita mana kedua-dua tadi bawa nafi kita wa nafiyuna ma wujudina hak muhalun ternafinya kita dalam keadaan wujud kita dah ada mustahil maka andai yang bahawa tidak wujud tuhan atau baharu tuhan itu andaiannya mustahil tak berlaku Qalafi Risalatil Qudsi Berkata uh, Imam Al-Ghazali uh, Dalam Risalah Al-Quds Ini salah satu uh, Kitab Imam Al-Ghazali lah uh, okay. Kitab ini uh, Dibagi Al-Risalah Al-Qudsi Dia Buat Dan dia uh, Buat kepada apa? Kepada Ahli Quds Kepada penduduk-penduduk di Al-Quds di Palestin. Kemudian dia dalam kawaid dan ada yang diletak dalam kitab Ihya al -Muddin. Dalam Risalah Al-Quds, Imam Ghazali sebut apa? Wali annahu dan dari kerana sesungguhnya Lauka lil falaki dawratu dawratun kalaulah ada bagi falak ini pusingan-pusingan la -pusingan, nihayatalaha pusingan yang tidak ada kesudahan Ha tengok cara ni. Ha kalau pusingan bagi palak ini berpusing yang tak ada kesudahan. Lam yakhlu maka tidak sunyi antaku nasyafaan aw Sama ada pusingan itu pusingan gan, uh, genap atau ganjil. Dia berpusing kan. Sekali witron, pusing dua kali, ganjil uh, genap syaf, syafa syafaan jadi pusing tu tak lari daripada sama ada pusingan pusingan bilangan genap ataupun ganjil. Aw syafaan wa'a. Okey. Aw syafaan wa watran, wa watran ataupun pusingan itu genap dan ganjil sekaligus. Bilangan pusingan yang ada ini dia genap dan ganjil dalam masa yang sama. Aula syafa'an wala witra ataupun tidak genap dan tidak ganjil. Ha. Uh, andai yang itulah. Andai kata alam ni, dia tengok sekarang ni nak me, me berhujab, baharu alam. Sebab ahli fasapoh mengatakan alam ini tidak ada permulaan. Buktinya, falak ini sentiasa berputar. Tak pernah kita nampak dia diam dan dia daripada dulu berputar-berputar yang tidak ada awal. Tidak ada awal. Ha, tengok, Dali Imam kata gini. Putaran tu boleh kita bilang kan? Putaran-putaran. sama ada dia genak atau ganjil. Anda yang gini. Sama ada pertama genak atau ganjil. Salah satu. Ataupun genak dan ganjil sekali. Dia genak dan dia ganjil. Sebab kita tak boleh bilang kita ambil genak ganjil lah. Ha. Ataupun dok genak dok ganjil. Itu je ihtimal yang berlaku. Ha. Fabatilun antakuna syafa'an wa watran ma'an. Mustahil bahawa pusingan itu genak dan ganjil dalam masa yang sama. <laughs> Listihalati jama'i diddan kerana mustahil berhimpun antara dua yang berlawanan. Wa aksuhu kathalika. Dan lawannya pun demikian juga. Mana? Tidak genak dan tidak ganjil. Mustahil juga. Sebab takkan. Genak pun tak, ganjil pun tidak listihalati uruwil mahalli ani syai'i wa naqsihi wa naqidhi kerana mustahilnya sunyi mahal za daripada sesuatu ataupun nakiknya za sesuatu tu mustahil suni daripada sesuatu sifat dan lawannya macam tadi ah jiring gerak tidak diam tidak ha, ah mustahil ha. ni kata Uru, urul mahal ni kita sebut wa mustahilat tu kan mula-mula tu kan Ha, jadi mustahil sunyi tempat, iaitulah nizak daripada sesuatu dan akibatnya. Wa baltilun ayyakuna ahaduhuma maafak dinnyaaya dan mustahil bahawa adanya salah satu dalam keadaan tiada hujung. Okay, jadi ada yang anda yang mana yang mustahil tadi kita tulislah sini, tak? Lah. Pertama ayyakuna syafaan awitron satu. Yang kedua syaf'an wa witran jami'an. Yang ketiga, la syaf'an la witran. Jadi, hak ni mustahil. Dua-dua dok, dua-dua berapa pun mustahil. Tinggal lagi ada yang putaran itu sama ada bilangannya genap ataupun gaji. Okay. Dan mustahil an yakuna ahaduhuma ma'afaqdi Mustahil bahawa ada salah satu daripada genap atau ganjil tapi tak ada ngujuk. Tidak ada kesudahan. Mustahil tak? Ha? Umay, mustahil tak? Tak nampak tak? Faham tak? Faham tak nak apa? Faham. Ha? Kita nak kata dia tu genap atau kita nak kata dia ganjil. Tapi tidak ada penghujung. Tak ada sudah. Boleh kata tak? Ha? Nampak tak? Ha? gerakan ni kita nak kata berapa kali gerak. Kalau gerak yang tak ada sudah lagi boleh tak kita nak kata dia tu genap ataupun dia tu ganjil? Boleh tak? Tak boleh ya? Itu je. Kalau kita nak ukur sekarang ni berhimpun dua mustahil. jam oh, bayi nanti dah. sunyi pada dua-dua pun mustahil. Mesti salah satu wakil. Okay. Tak boleh kita bayangkan dia berhukum dengan salah satu syaf'an awwateran tapi tak ada ujung. Tak ujung nak kata dia genak ke mana? Gerak lagi kan? Jadi ganje pula. Gerak lagi kan? Ha. Leluzu mintihai intihai bitahdi. Kerana apa? Kerana lazim habis itu dengan penentuan al-adad. Penentuan bilangan. Bila habis, baru tentu. Oh, habis pada apa? Pada nombor ganje. Ha, ganje ya. Habis pada apa? Nombor kena. Ha, lah. Ha, bila gitu, fasa bataan al alama muhdathun. Maka sabitlah alam ni baharu. Ha nak. Hmm. apa kaitannya? Ah, ha ni kaitan sekarang ni Imam Ghazali menjawab iskal falsafah yang ada pada zaman dia. Sekarang ni orang mungkin ada fikir gini. Orang nak sampah tahap pun nak fikir gini. orang nak, nak sampah tahap pun nak fikir gini. Yang eh, dia kata, bukti alam kodi ni kita kata alam kita pernah gerak daripada sejak ber berapa tahun. Tak pernah berhenti. Menunjukkan bahawa tak ada awal. Ha, tengok Dali, Imam Azali kata, okey sekarang ni dia gerak. Oh. Gerak ni benda boleh kita bilang. Bilangnya ni tidak sunyi daripada ganjil dengan genak Yang mana awak yakin. Memang orang berakal yakin. Ali pasal apa pun yakin. Genak dan ganjil satu masa mustahil. Dok genak, dok ganjil pun mustahil. Jadi mesti tinggal lagi. Tinggal lagi pilihan bahawa dia pusingan itu sama ada genak atau ganjil. Macam mana kita nak kata dia itu genak atau dia itu ganjil. Kalau tak ada sudah. Ha, nampak tak? Maka terpaksalah diheret oleh tu kepada hujah parti hujah pasal tu. Dia nak ada anda yang dia lagi. Eh tak. Alam ini uh, putarannya genak dan ganjil dalam satu masa. Orang kata tak berakar. Gitu. Mereka pun ahli pasapah sama tu dok sapa jahil sampai terima. tak terima. Ha, Apa dok? Ah tengok cara dia susun hujah. Tu Ah. Ha tak ada jumpa dengan Syah Qawi dah tu ni perbincangan yang ada pada era ulama-ulama Imam Ghazali, Imam Baqillani, Imam Fakhruddin Ar-Razi dan kita besar macam ni lebih kurang lah Like eh. Iktisad ahli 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 benda dalam kita iktisad fil i'tiqad. Jelas eh? Ha. Maka sabitlah alam itu baharu li'annahu mutaha mutanahin mutaghayyirun kerana alam ini ada kesudahan dan berubah muftakirun ilam kenapa dah kenapa dan Hasanusi dak bawa benda gini apa payah tak faham kenapa <laughs> dak jali nak bawa kepada Tuhan ni banyak jadi kalau kita boleh bawa dengan dalil senang kenapa nak bawa dalil payah apa Alam ini bersifat dengan baharu. Baharu sifat yang tidak ber tidak bercerai daripada alam. Maka sesuatu yang baharu tentu zat tu baharu juga. Cukup dah. Cukup nak tanam bahawa alam ini baharu maka setiap yang baharu perlu pada cinta. Pencipta cukup dah. ah perlu ke bawa pada ini tak perlu. Mana oh. ai? Li annahu mutanahin mutaghayyirun famuftakirun ila muhdithin berhajat kepada muhdith li'annahu jaizun kerana alam ini jaiz jaizun wujuduhu wa jaizun adamuhu harus adanya dan harus tiadanya wa ma kana kadzalika dan sesuatu yang demikianlah sifat fahuwa muftakirun ila muqtadin dia berhajat kepada suatu muqtadin sesuatu yang menuntut atau yang menghukum nak tentukan tadi yang menentu atau menuntut dia jadi gini tak jadi gini nak pilih jadi besar ni, kecil ni ha. Ha, Nak ada bila ha, Perlu kepada muktadir Suatu yang menuntut kepada kejadian Wahual fa'ilul mukhtar Itulah pencipta yang mukhtar Yang mempunyai pilihan yang mutlak Iaitu Allah Azza wa Jalla Haa, nampak? Bis Wahada ma'ama syahidat bihin nususu Dan ini ditambah lagi dengan apa yang disaksikan oleh nas-nas bukti-bukti daripada nas-nas al-Quran dan hadis wajubilat alaihin nufusu dan difitrahkan jubilat ay futirat difitrahkan jiwa-jiwa minal ilmi bibariha dengan mengetahui adanya bariha adanya pencipta fitrah kita pun menuntut bahawa kita ini takkan ada sendiri ada yang mengadakan kita hatta qala Allah hatta qala taala sehingga Allah ha? Berkata, berfirman Allah taala Allah taala kata apa wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda wa sakhara asy-syamsa wal qamara la yaqulun Allah dan jika kamu tanya kepada mereka siapa yang mencipta langit dan bumi wa sakhkhara syamsa wal qamara dan menggerakkan matahari dan juga bulan nescaya mereka akan jawab Allah mereka takkan jawab berhala mana <tell> hatta musyriki Mekah akan jawab Allah juga <tell> ha, ah sebab berhala tu dia buat ah kan mereka buat berhala jadi mereka tak kata berhala buat akhirnya Allah Taala buat juga jadi fitrah manusia tu akan me -me menuntut bahawa alam ini dijadikan oleh pencipta. Qalat rusuluhum afillahi syakun fatiris samawati wal Berkata oleh para rasul. Adakah pada Allah syak? Fatiris samawati wal Yang menciptakan segala langit dan bumi. Wa fi anfusikum afalatu basirun. Dan pada diri kamu, kenapa kamu tidak memerhatikan bahawa kejadian kita ini bukti jelas adanya pencipta yang Ha. Jadi itu membawa kepada kita me-aktirah me dan me-imani me serta meneguhkan keimanan tentang kewujudan Allah. Haa. Ayat ni juga, kalau ramai lipat guna, wafi'an fasiqat -ab abad at-tusiru, tengok pada diri. Okey, <laughs> ni letak, letak kepahaman Tuhan atau Muhammad tu ada diri dia tak lah tu fa maka ke, maka apabila demikian fi dalailil unqul pada dalil akal wa qadaya syar'i dan juga qadiyah nas nas daripada syarak yang mangkul ma ya dulu terdapat apa yang menunjukkan ala wujudil bari'i subhanahu wa ta'ala menunjukkan atas kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Habis habis sifat wujud. Ah <laughs> ha, habis sifat wujud. Apa ha, kalau dalam syakawi lama kau sifat wujud dok. Ada wujud tu nafsun mawjud ke ghairul mawjud. Dia termasuk daripada amrun i'tibari ke ataupun hal nafsiyah. Ha, jadi itu khilaf. Ha, khilaf dari segi ilmu kalam tu perbincangan yang mana tapi hak dari segi penetapan sifat wujud tu Itu ha, tu antara antara karangan-karangan sebegini Imam Ghazali Qawaid Aqaid cukup untuk menanamkan keimanan tentang perkara-perkara i'tiqad -perkara akidah ha? ha, jadi hak lain-lain tu dikira bukan bukan itu sampingan perkara ilmu kalam atau kita kata perbahasan uh, tentang tentang lebih mendalam atau ha, fadhu kifayah dah ha, Lepas tu kalau eh, macam begini sesuai untuk ajar orang awam. Dalam zaman sekarang ni tak. Uh, supaya tidak orang kata payahlah sifat 20. <laughs> payahlah sifat 20. Uh, <clears throat> okay. Kemudian. Ma sifatil wahdaniyah. Mabahas perbincangan sifat wahdaniyah. Thumma iza thabata wujuduhu. Apabila sabit adanya Allah. Fahuwa wahidun Maka Allah itu satu Esa Min jami'i jihadil wahdaniyah Pada segala aspek keesaan Allah itu satu Dan esa pada segala aspek keesaan Wahidun fi dhatihi Esa pada zatnya La yang qasimu wa la yatahayyazu Tidak ber, berbahagi Tidak berbahagian tak ada bagi-bagi. Ha, tak ada segmen-segmen. Walaya -segmen. tahayyazu. Dan tidak dia bertahayus menempati, menduduki ha, pada sesuatu ruang. Wahidun fi sifatihi. Esa pada sifat-sifatnya. La yushbihu syai'an. Tidak sama oleh ia akan sesuatu Tuhan tak sama akan sesuatu wala yushbihuhu syai'un dan tidak ada sesuatu yang menyamainya Wahidun fi af'alihi esa pada segala perbuatannya La yusharikuhu fiha syai'un Tidak menyertai Tuhan pada perbuatan Tuhan sesuatu pun Wa qala imamul haramain Kata imam haramain Rahimahullah Al-wahidu Ma'nabul mutawahidul muta'ali anilin qisam Al-wahid tu apa? Maknanya al-mutawahidu yang maha ketunggalan, maha esa, al-muta'ali anil inqisam, yang maha tinggi, maha suci daripada dibahagi-bahagi dan disegmentasikan. Wa qala Ibn kata Imam Ibn Furaq Wahid al-wahidu fi wasfihi ta'ala lahu thalathu ma'anin. Al-wahid fi wasfihi ta'ala yang satu pada sifatnya lahu thalathu ma'anin. Ada tiga makna. Hmm. Ada tiga makna. Lafzul wahidi haqiqatun fi jami'iha. Dan lafaz al-wahid itu menunjuk pada hakikat pada kesekelian maknanya. Dia panggil apa? Lafaz lah lafaz musyarak lafzun wahid yudha'u li ma'anin kathir satu lafaz yang diletakkan kepada banyak makna yang mana menunjuk pada hakikat hak ni pada hakikat makna ni hak ni pada hakikat makna ni hak ni pada hakikat makna ha, lain kalau lafaz itu ada makna hakikat yang satu hak itu dikira majah, bukan hak ni lafaz itu memang diletakkan menunjukkan kepada makna yang banyak ha, jadi dia itu hakikat pada sekalian maknanya apa dia lafaz satu itu ahaduha jadi lafaz al-wahid itu annahu la qasma bahawa tidak ada bahagian bagi zat Tuhan wa annahu ghairu mutaba'idin bahawa Tuhan itu tidak diba'a'kan tidak dipecah-pecah di dibagi-bagikan wala mutahayyizin dan dia itu tidak menempati dan juga men menduduk pada ruang tak ah, tidak bertempat itu makna dia makna pertama makna yang kedua asani annahu la syabiha lahu. Satu dan esa dengan makna tidak ada yang serupa dengannya. Satu juga taqulul arabu orang Arab kata dalam bahasa penggunaan makna ini fulanun wahidu asrihi. Si fulan itu uh, apa ni wahidu asrihi makna orang terunggul pada zaman tu. Makna tak ada orang lain lawan. Wahidu asrihi yang unggul pada zaman itu. Aila syabiha lahu Tidak ada yang menyerupai Itu makna kedua Al-thalisu yang ketiga Annahu la syarikalahu fi af'alihi Tidak ada yang menyengkutui Tuhan pada perbuatannya. Tak ada yang buat Tak ada hak lain daripada Tuhan buat Qalu Kata orang Arab Fulanun mutawahidun Bidhalikal amri Si fulan itu Dia berseorangan pada perkara ini Ini kerja dia seorang ni Ini urusan dia Makna orang lain tak boleh capur mana perbuatan. Jadi penggunaan wahid juga merujuk kepada perbuatannya pada dia saja tidak ada campur tangan orang lain. Ai laisa yashrakuhu fihi ahadun. Tidak menyertainya pada perbuatan itu seorang pun. Wala yu'aniduhu Dah tidak ada yang dapat melawan dia. Intaha. Ha? habis kalam Imam Ibn Furak. Uh, Imam Ibn Furak. <tuh> Wa ala alakhiri dan atas yang akhir ni Mahattu kalamish shaykh uh, Mahattu, mana atas yang akhir ni? Uh, Idh ata ba'du kerana didatakan selepas itu Bima yadullu ala ghairihi Dengan perkara yang menunjukkan di atas lainnya wa in kana yasduqu ala ma huwa a'amu walaupun benar kalam itu atas perkara yang lebih umum a wa al akhiri al al akhir mana mm al al akhir Wahidul min zaa bima waahidun fi wasfihi ma'ani la qasma li la shabiha lahu la sharika lahu fi af'alihi wa 'ala al-akhir dan di atasnya akhir mana yang ketiga lah kot eh? mahattu kalam al-shaykh tempat tempat perbincangan kalam syekh itu kalam syekh disebut apa Uh, mana dalil? Mana? Hmm. Ha. Ni. Uh, kalam dalam qawaid aqaid. Dia buka. Farudun la mafi lalahu. Fardun. Mana-mana ha. kawaid aqaid. La ha. Mana -mana kawaid aqaid. ada? Ada. Buka lah. je. Hidup mana depan kau Oh. كلام الشيخ أدى تكون ها الله تعالى لك في ذاتي إياهم واحد لا شريك واحد واحد لا شريك له واحد لا شريك له. la syarika lahu fardun la mafila lahu samadun la didda lahu munfaridun la nidda lahu wahidun qadim ah tu masuk kidah pula tu ha ah. jadi di sini dia kata wa alal akhir dan atas yang yang akhir maknanya yang akhir mahattu kalam syekh itulah tempat letaknya perbincangan kalam syekh ida ata ba'du kerana mendatang selepas daripada itu bima yadullu ala ghairihi atas perkara yang menunjukkan selainnya wa in kana walaupun kana yasduqu ala ma huwa a'am Walaupun kalam itu benar dan kena kepada makna yang lebih umum. Hmm. Okey. Jadi uh, tengok kalau lima juzai itu tu ada la san yalahu. Uh, yang kedua anahu la syarika lahu, yang ketiga anahu la yataba'u wala yang qasim. Wala yang qasim. واحد في وصفه له ثلاث معاني لفظ واحد حقيقة في جميعها شيخ معناه متوهم عن الكساب <سؤال> واحد في أفعاله لا يشارك فيه شيء واحد في ذاته واحد في صفاته وواحد في أفعاله Ah, ha, apa? Ah, ha, jadi uh, apabila telah sabit esa esa pada ketiga-tiga pembahagian itu, esa pada zat, sifat dan afal. Zat, sifat dan afal. Maka katanya kalam syah itu perbincangannya apa nama ni? Ha, kena kepada makna yang akhir yang dibawa oleh Ibn Furak. Ibn Furak. al wahidu fi wasfihi ta'ala lahu thalathu ma'ani. Kena dengan mukadimah tulah. Ha. Okay. ha. Itu perbincangan kalam Syekh Ith ata ba'du bima yadullu ala ghairihi kerana ha, musannif lepas itu dia mendatangkan perkara yang menunjukkan perbincangan yang lain pula. Walaupun eh, makna kalam itu boleh difahami dengan makna yang lebih umum. Ha, eh? Dengan makna apa? Wahdaniyah. Perbahasa sifat wahdaniyah ini. Perbisa, perbincangan sifat wahdaniyah yang dibawa oleh Syekh uh, apa nama ni? Uh, Imam Al-Ghazali merujuk kepada pembahagian wahdaniyah pada za sifat dan afal maka kena dengan makna akhir yang dibawa oleh ibnu furo tadi oleh ibnu furo okey ah itu tepat letaknya perbahasan syekh kerana apa kerana lepas tu dia bincang tentang perkara lain pula bila dibincang fardun la mithlalahu bincang tentang masalah masalah apa lagi? Bila dia bincang tentang Samadun ladid dalahu Nampak? Ha, dia bincang tentang Allah sahaja tempat pergantungan Munfaridun ladid Bincang tentang perkara lain pula ha, Jadi kerana itu uh, Perbincangan tentang wahdaniyah ini Ialah berdasarkan kepada makna Yang dibawa oleh Ibn Furak Yang membahagikan uh, Wahdaniyah pada zat, sifat dan af'al wa al-akhirii ay 'ala al-ma'a 'ala al-ma'na alladhi ata bihi bunfurak mahallu kalam al mahattu ma ma tempat letak perbincangan kalam Syekh Imam al-Ghazali idh ata ba'du Kerana imam al-Ghazali selepas daripada itu dia mendatangkan ma yadullu 'ala ghairi kalam yang menunjukkan kepada makna yang berbeza pula dia nak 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 terangkan aspek yang berbeza pula wa in kana yasduku 'ala ma huwa a'am Walaupun makna wahdaniyah itu meliputi kepada makna yang lebih umum. Wa dalilul wahdaniyati annahu law kana ilahani wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kalau Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa al-jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته